حياتنا بالإيمان يا من بجمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن حياتي شافية يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي Okay Aziz, all the best. I leave the meeting so I will uh, observe from like eh? FBA. I leave the meeting eh? Thank you Aziz. Assalamualaikum. I'm a pertama kalinya dalam sejarah arena kamu semua akan berduka deras. Aku janji takkan hampakan korang lagi lepas ini. Jangan mengalah, Ali. Kalau Mama boleh, aku percaya aku kau pun aku boleh. Aku dah agak takkan senang sangat dia boleh atur semua itu. Perjanjian kita. my heart i was always thinking that love was wrong but everything was changed when you came along oh, and there's a couple of words i want to say for the rest of my life i'll be with you i stay by your side honest and true to the end of my time Best of my life through days and nights I thank Allah for opening my eyes now and forever I I'll be there for you I know it deep in my heart I feel so blessed when I think of you and I ask Allah to bless all we do you're my I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, And there's a couple of words I want to say for the rest of my life. I'll be with you, I'll stay by your side, honest and true to the end of. Of my life through days and nights, i thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I, I'll be there for you. I know it deep in my heart, and now that you're here in front of me, I strongly feel love. Best of my life I'll be with you I'll stay by your side Honest and true to the end Rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. A few years back in 2017, during a business trip to Japan, I had a chance to have lunch. Those for me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat datang diucapkan pada semua hadirin dan hadirat uh, ke program talk uh, Ramadan talk pada malam ni. Uh, sebelum kita mula, uh, ada sedikit housekeeping announcement. Uh, mohon kepada semua peserta untuk uh, bekerjasama dan mutekan mikrofon anda. Dan sekiranya boleh membukakan kamera, anda digalakkan untuk buka kamera. Uh, program akan bermula sebentar lagi dalam 2 ke 3 minit lagi kerana kita mempunyai sedikit masalah teknikal insyaallah selepas uh, diselesaikan masalah tersebut kita akan mula program insyaallah okey terima kasih 风你。 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين تمكلي شكرك بدر الله سبحانه وتعالى atas kurniaan limpah kurnianya kita dapat bertemu pada malam yang indah ini untuk sama-sama kita hadiri program yang bernama Ramadan Talk series pertama. Jadi dan tidak dilupakan untuk berselawat atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita buka majlis kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin, amin, ya Alamin. So, selamat datang. Pertama sekali, selamat datang sekali lagi kepada para hadirin dan hadirat ke program Ramadan Talk series yang pertama. Saya, Muhammad Hakim bin Yusli, akan jadi MC pada, uh, pengajaran majlis pada malam ini, insya Allah. Jadi, untuk kita memberkati lagi majlis kita pada malam ini, saya nak menjemput uh, saudara, saudara kepada. berada aku lah sebab UIA ni So saya nak menjemput brother Muhammad Imran bin Saiful Aiza untuk mengetuai bacaan doa. Jadi dengan segala hormatnya dipersilakan. Baik, terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkatmu Bersempena dengan majlis pada hari ini Kami memohon inayah dan taufikmu Kunyakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara kami. Kami memohon kepadamu, Ya Allah, agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keribuan dan hidayahmu. Sungguhnya pada hari ini kami berkumpul keranaMu ya Allah. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, men menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim, dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami. Kami memohon kekuatan dari HadratMu ya Allah supaya kami yang hadir pada hari ini agar kami dapat melaksanakan segala kebajikan dan kami pohon perlindungan dengan engkau daripada melakukan keburukan. Ya Allah kunyakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut serta muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahkanlah diri kami dari dan indahkanlah diri kami dengan kesihatan. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih diucapkan kepada Brother Imran atas pimpinan doa sebentar tadi. Jadi sebelum saya teruskan lagi, saya ingin mengingatkan kepada semua supaya uh, untuk memutekan mikrofon anda dan anda digalakkan juga untuk membuka uh, kamera anda sepanjang talk berjalan. InsyaAllah. Jadi hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, untuk pengetahuan semua, Program Ramadan Talk ini merupakan program anjuran Biro Islamic Care Medical Student Society yang lebih dikenali sebagai Icare Meds. Program ini terdiri, terdiri daripada beberapa siri uh, yang akan berlangsung sepanjang Ramadan insya-Allah. Dan malam ini kita mulakan dengan siri pertama yang bertajuk Ramadan Harapan atau Sesalan. Jadi sebelum saya menjemput penceramah kita pada malam ini untuk mengupaskan lagi tentang uh, tajuk kita saya izinkan saya untuk memperkenalkan sedikit uh, latar belakang tentang penceramah kita jadi uh, nama yang diberi uh, Muzayyanah binti Abdullah nama sedap Muzayyanah jadi uh, beliau dilahirkan pada 16 April 1976 beliau merupakan personaliti dakwah yang aktif di Malaysia dan gigih uh, menyebarkan dakwah di platform-platform yang sangat uh, termasyur seperti di media sosial dan juga di media massa yang uh, terdiri daripada radio IKIM FM, uh, ZAYAN FM dan juga di siaran televisyen seperti TV Al-Hijrah, Astro Oasis. Jadi uh, mungkin sebahagian daripada kita pernah uh, menonton ataupun mendengar Ustazah uh, memberikan uh, ceramah beliau uh, dalam radio ataupun dalam uh, televisyen. Beliau juga... Uh, telah menerbitkan banyak karya yang uh, bertemakan dakwah. Kalau saya nak sebut sesuatu ni memang sampai esok lah uh, habiskan. Dan antara yang karya terkini beliau adalah Fasabrun Jamil. Uh, sungguh cantik tajuk tersebut. Jadi uh, uh, Ustazah juga turut melibat dalam pelbagai kerja amal dan juga membimbing jemaah dalam ibadah umrah bersama uh, suaminya iaitu Ustaz Haji Azwan Ali. Jadi tanpa melengahkan masa tanpa melengahkan masa saya menjemput ustazah Muzayyanah binti Abdullah untuk menyampaikan perkongsian beliau berkenaan tajuk Ramadan harapan atau sesalan dengan segala hormatnya fazliya tafadhal majura dipersilakan alhamdulillah alhamdulillah baik terima kasih saudara pengerusi majlis alhamdulillah mari insya-Allah Uh, kita mulakan pada malam ini malam yang kita menanti-nantikan hadirnya tetamu yang istimewa Allah hadiahkan kepada semua kita itulah dia Ramadan kita mulakan dengan umul kita semoga Fatihah ini menambah-nambahkan barakah kita mengingat juga yang telah tiada dulunya beramadhan bersama kita kini telah tiada mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa mereka Ramadhan mereka yang lepas adalah Ramadan yang terbaik yang menjemput mereka bersama-sama para syuhada, para siddiqin, para kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya-Allah doa-doa kita pada Ramadan dimakbulkan untuk mendoakan mereka juga. Insya-Allah dihentikan seketika azab kubur buat mereka, diredihkan mereka di alam transit yakni barzakh untuk bertemu kembali dengan kita, kesayangan-kesayangan mereka insya-Allah. في جنه الله ببركه دعاء اللهم اغفر lahum وارحمهم وعافهم واعف عنهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمين <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر يا كريم ربي زدني علما وارزقني فهما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله ستيجى شكر على الله سبحانه وتعالى dengan izin dan limpah kurnianya dapatlah kita bertemu walaupun di hadapan skrin, handphone, laptop masing-masing. Mudah-mudahan Allah cantumkan hati-hati kita insya-Allah. Kan disusun atur jadual pertemuan dengan anak-anak Ubisailah sebenarnya ni. Eh daripada UIA orang-orang hebat, bakal-bakal doktor kebanyakan insya-Allah. Mudah-mudahan lahir bakal-bakal ha, ulama umara daripada bumi Malaysia ini insya-Allah. Kita doakan dalam kebaikan dan sudah pasti jambatannya adalah anak Husna Mardiah Ada kod eh, bersama-sama pada malam ini. Uh, ingin juga Umi Zain mengambil kesempatan mengucapkan tahniah. Ha, ni marah dia ni. Eh, tapi nak ucap juga lah tahniah. Eh, Baru-baru ni intai-intai Facebooknya. Bukan Facebook dia, Facebook mak dia. Uh, kan Dapat naik juara rasanya. Okay, dalam uh, apa ni hafazan Quran. Masya Allah. Inilah yang selalu didoakan kebaikan walaupun jarang-jarang bertemu jadi pengharapan kita bila ada seorang mutiara yang lahir begini semualah yang bersama-sama pada malam ni sudah pasti mungkin bukan dalam bidang al-Quran eh tetapi kita tak pernah meninggalkan al-Quran eh seperti malam ini tajuk yang diberikan adalah Ramadan harapan atau sesalan bila kita sebut Ramadan ada banyak sangat yang kita nak kongsikan ha, tetapi harapan atau sesalan ni kita nak fokus kat mana sama macam tadi sengaja Ustazah awalkan tahniah dalam bidang Al-Quran ataupun dalam bidang apa sahaja. Sebenarnya semua kita ada peranan untuk menjadi manusia yang katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi manusia yang paling bermanfaat. Ha, siapakah itu? Ha, kita terus berdoa bila kita terbaca hadis seperti ini para asatizah kita sebutkan yang mudah-mudahan kita. Jadi nak jadi manusia bermanfaat ni tak boleh kita sebut di lisan saja. Kita kena mengusahakannya. Jadi terbaik anak-anak yang menganjurkan ini katanya sesi pertama sepanjang Ramadan sudah pasti ada beberapa asatizah yang dijemput. Insya Allah semuanya kita saling memberi manfaat. Jadi Ramadan yang bakal tiba tak lama lagi minggu depan ni saja. Tak sampai seminggu lagi kita tanya kepada diri kita Insya Allah yang hadir pada malam ni di kalangan. Uh, bukan orang kata peringkat sekolah rendah atau peringkat sekolah menengah yang semak malam tadi malam tadi uh, ustazah buat satu kuliah online remaja untuk mengulang kaji bab puasa sebab mereka hampir setiap minggu bersama-sama dalam live Facebook jadi semalam tu sesi khaslah untuk menyambut Ramadan tapi bila sebut kuliah online remaja tu, ada juga yang tersesat umur tujuh tahun, lapan tahun. Jadi soalan-soalan mereka tu comel-comel lah nak menyambut Ramadan ni. Ha, jadi kalau orang-orang bijak yang berada bersama-sama Usazah pada malam ni, mungkin uh, tajuk seperti yang diberikan, diamanahkan pada Usazah pada malam ni, itu lebih baik mengajak kita berfikir, muhasabah diri sendiri, harapan atau sesalan. Insyaallah. Allah, ya, dalam maksudnya ni. Jadi tidak ada lain yang menjadi rujukan selain daripada ayat Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka untuk pada malam ni Umi Zai mulakan dengan satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada Abu Hurairah. Bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Man sama Ramadan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqadama min zambi. Ha, pendek hadisnya mudah ayat yang digunakan dan ha, student UI insya-Allah boleh agak-agak dah kalau bukan dalam bidang bahasa Arab pun eh, mesti boleh agak-agak dah man sama Ramadan barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan imanan wahtisabat dengan penuh keimanan dan pengharapan maka ufirolahu akan diampunkan dosanya mataqaddama min zambi segala dosanya yang telah lalu Allah ampunkan. Ini bagi ustazah adalah harapan yang pertama. Pertama, mesti kita punya harapan tak sabarnya nak Ramadan. Kalau orang tanya pagi tadi dalam siaran TV Al-Hijrah, pengacara tanya uh, Usazah ustazah setiap hari Sabtu bersama dai muda Yadim. Kan dipostkan dai-dai muda ni yang telah ditrain untuk menjadi pendakwah setiap hari Sabtu ke TV Al-Hijrah menjadi rakan usrah. Jadi pengacara tanya kepada da'i muda, apa persiapan untuk berramadhan? Ha, jadi nak polish lagi bacaan Al-Quran, uh, yang dah faham baca Al-Quran, insyaAllah nak bertadabur setiap hari. Itulah antara azam dan cita-citanya. Jadi boleh tanya pada Ustazah, macam mana pula persiapan ramadhan Ustazah? Ha, jadi Ustazah pun jawab, bila mana bertemu dengan orang dalam seminggu ni hatta sebulan lepas, dua bulan lepas, bermasuk saja bulan rejab, ketika mengamalkan kita ini doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam minta diberkati dalam bulan Rejab minta Allah berkati pada Syakban dan habis dah Syakban ni dah menuju penghujung kita minta sangat penghujung doa itu dimakbulkan Allah wa ballighna Ramadan so ini menjadi ucapan ha, bila setiap kali kita bersembang dengan kawan bertemu sama ada dalam uh, apa ni lisanlah kita bercakap mata kita bertentang mata atau hanya hujung jari kita yang berkomunikasi dengan kawan-kawan kita dalam platform apa pun mesti eh, tak lama lagi nak Ramadan waballigh dah Ramadan mudah-mudahan Allah sampaikan kita pada Ramadan. Sampai kuliah fik wanita petang tadi dalam close group mereka terkejut ustazah dah 18 Ramadan ha, mereka bergurau dah 18 hari saya tinggalkan puasa ni. Saya tak faham kenapa mereka bergurau macam tu rupanya ustazah tak tulis tanggal 18 Mac pada kuliah online tadi, Ustazah tulis 18 Ramadhan. Nak ceritanya otak kita ni belum Ramadhan lagi. Tapi fahamlah kita, mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang yang dipilih Allah sebagai orang beriman. Eh, dan mana ayat yang Allah turunkan 183 surah Al-Baqarah. Eh, minta semua kita berpuasa. Ya ayyuhallathina amanu kutiba alaikumusiyam. Kama kutiba ala ladzina min qablikum penghujung ayat tu yang kita nak ambil la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu tergolong ataupun mudah-mudahan kamu menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. ini yang kita nak pegang nak sangat-sangat kenapa kita nak rebut Ramadan. Sebab jelas Allah Subhanahu Wa Taala sebut demikian. Jadi bila kita sebut harapan atau sesalan Allah Subhanahu Wa Taala pilih kita untuk beramadan pada tahun ini bahkan sehingga saat ini tak ada siapa di kalangan kita walaupun usia yang lebih tua ataupun lebih muda masih cergas sehat yang boleh confirm pada hari Rabu malam nanti kita adalah antara manusia yang Masya Allah dan Barakallah, yang berada di soft-soft solat berjemaah seusai fardu Isyak kita memulakan tarawih yang pertama pada tahun ini. Belum tentu terkenang Ustazah pada dua tahun lepas sebelum COVID ada seorang anak murid di masjid. Anak-anak murid Ustazah Zain ni bukan peringkat kanak-kanak remaja saja. Ha, ada yang usianya 80 tahun pun ada. Maka mereka bercerita, kecohlah dekat masjid. Ya Allah Ustazah, suami saya ni sihat walafiat. Excited sungguh teruja nak Ramadan. Bawa kami, anak-anak, bawa isteri saya ni Ustazah pergi masjid untuk bertarawih. Elok selesai, 8 rakaat kemudian sambung witir, angkat takbir, rebah, terus meninggal malam itu juga. Maknanya tarawih pertama tu dia dapat. Nak sambung witir, meninggal dunia, besok langsung tak dapat berpuasa pada Ramadan itu. Kalau dia tak sihat, dia tak bawa keluarga ke masjid. Dalam sihat walafiat, patutlah awal-awal lagi Nabi ajarkan kita doa tadi. Wabalirna Ramadan. So ibarat kalau anak-anak muda menjadikan apa? Lagu Mahir Zain tadi menjadi siulan. Uh, Ustazah Zai bila ditanya apa persiapan Ramadan Ustazah? Ibarat dia menjadi siulan. Mainan di bibir. Sehari entah berapa kali bila bertemu orang buat balik dah Ramadan. Status-status Facebook kita, IG kita ingatkan tentang Ramadan. Sebab ada satu pengharapan yang besar bagi kita Ramadan kali ini jauh lebih baik daripada Ramadan yang sebelumnya anak-anak usia yang bijak-bijak pada malam ni pasti ada rangkaian persahabatan kawan sekolah rendah tadika dulu masih lagi berkawan balik kampung dan sebagainya bila bertemu sebut kau Ramadan tahun ni macam mana tak salah eh kita berusaha untuk banyak membaca al-Quran okey kita buat dekat uh, kolej je kita buat kat universiti je kita buat kat kampung eh tak apa tapi jangan tak ada perancangan-perancangan kita nak beramadhan pada tahun ini nak dihiasi dengan apa. Subhanallah. Patutlah sahabat Nabi dulu enam bulan sebelum sudah buat persiapan Ramadhan. Kita kalau bulan rejab tu macam Musa Azhar Hijik Surau Masjid ni, rejab kalau tak panggil meeting untuk persiapan Ramadhan dah rasa lambat sangat. Musa Azhar kan bising ni, kita macam mana ni? Kita tak buat meeting lagi bulan rejab. Sedangkan jadual usazah bulan Rejab tu dah penuh dah. Ramadan satu kat mana, Ramadan dua kat mana, hatta sampai hujung Ramadan. Jadi berasa bersalah, malu dengan Allah kalau surau kami sendiri, bulan Rejab tak buat apa-apa persiapan. So kita kena gesa. Eh dah kena buat meeting untuk Ramadan dan usazah. Perlu. Sebab kita nak nyatakan walaupun kita belum sampai ke Ramadan, kita bawa roh kita, kita bawa semangat kita andai dimatikan kita belum sempat beramadhan, berpuasa macam sedara kita tadi tu, mudah-mudahan ruh itu diangkat. Tetap sebagai hamba yang bertakwa sebab, Masya Allah, ibarat dia berpijak di dunia, tapi fikrahnya sudah berada di akhirat. Matlamat dia adalah akhirat. Orang yang macam ni hidupnya takkan rugi. Dia nampak penat di dunia tapi Masya Allah dia mengumpul bahagia dan selamat untuk dunia dan akhiratnya. Ini pengharapan yang sangat penting. Bayangkan anak-anak yang saya sayang apabila melihat anak bulan yang pertama malam melihat anak bulan ini satu kisah daripada hadis daripada Talha bin Ubaidillah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa apabila melihat anak bulan Ramadan melihat anak bulan Ramadan saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdoa. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam. Rabbii wa rabbuk Allah. Rabbii wa rabbuk Allah. Maksudnya ya Allah, naumilah kami dengan keamanan dan keimanan. Bil yumni wal iman. Nampak anak bulan Ramadan dah berdoa minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala naungilah kami dengan keamanan dan keimanan serta keberkatan. Kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam doa macam ni? Nabi kut maksum. Dah tak ada dosa dah. Kekasih Allah, penghulu syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila diaminkan oleh para sahabat keluarganya yang mendengar pengharapan yang ada pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam aman, masuk dalam Ramadan tu tak ada gangguan tak ada diganggu gugat oleh nafsu yang bersarang dalam diri kita sendiri. Sebab apa? Sebab orang selalu cakap, "Zah, kenapa Ramadhan ni saya masih lagi yang lambat? Kenapa Ramadhan ni mulut saya masih suka nak membombat? Kenapa masih rasa lazat dengan maksiat? Sedangkan kata Ramadhan ni, mula saja Ramadhan nampak je anak bulan, iblis syaitan diikat, dibelenggu." Kenapa mereka ni masih kacau saya? Ha, selalu saya cakap dekat masjid surau. Saya kata apa? Sebenarnya kalau kita tanya soalan tu hati-hati. Takut nanti kena dengar suara di balik mana. Balik langsir. Dan balik pintu bilik kita. Tiba-tiba kau jangan pada pandai. Wey. Aku diikat ni. Iblis kata. Kenapa? Sebab memang janjinya Allah dan Rasul. Ramadan, Iblis sepatutnya tak ganggu kita pun tapi kenapa kita rasa masih nak bermaksiat bahkan rasa tak kuat untuk terus melakukan amal solehat ya hari pertama hari kedua hari ketiga lepas tu kita dah hmm tinggalkan semula kebaikan-kebaikan yang kita duk pulun pada minggu pertama tu kita mudah nak tinggalkan sebenarnya akui saja kita gagal berperang dengan nafsu sendiri selama 11 bulan kita dihidupkan tanpa Ramadan kita biarkan nafsu bermaharajalela ikutkan katanya Imam Ghazali seperti kuda liar yang diberi makan kuda yang liar diberi makan maknanya larinya akan kencang dia sangat kuat dan bersemangat tetapi kalau kuda liar tadi tidak diberi makan kata Imam Ghazali namanya kuda liar tapi dia tetap akan lemah, lembik dia tak mampu untuk berlari kencang, bekerja kuat untuk tuannya, tak mampu. Maka sahabat-sahabat, anak-anak yang umizah sayang, bila mana Nabi SAW berdoa begini, betapa pengharapan Nabi nak dalam Ramadhan ni dengan keamanan, maksudnya boleh beribadah tanpa gangguan, tanpa kekangan hawa nafsu tadi yang suka kelazatan-kelazatan yang kita ikut je, ikut je kesukaan dia selama 11 bulan maka Allah datangkan tetamu bernama Ramadan kita ini belum tentu menjadi tetamu Ramadan tapi Ramadan sudah bertamu pada waktu yang Allah telah tetapkan beberapa hari sahaja lagi maka kita berdoa seperti yang Nabi ajar aman dalam ibadah kekal dalam iman sebab di sana ada yang mengaku Islam nama dalam IC Islam tapi sanggup nak pergi holiday ni pada bulan Ramadan Pernah juga dulu saya jumpa, mengajar, kan duduk universiti lagi dah mengajar, mengaji rumah anak-anak orang kaya ni. Ah, ha? terkejut dan pelik life mereka ni, bila tiba Ramadan, minggu kedua macam tu dah dekat nak raya, cuti sebulan. Jadi, mereka memilih untuk berada di luar negara. Sekeluarga. Ha, sebab, kalau tak puasa kat Malaysia ni, orang kejar, orang mengata kat pejabat, Ha, nak anak pandai mengaji, panggil Ustazah datang rumah ni, suruh mengajar-mengaji. Tapi bila Ramadan, sekeluarga pergi luar negeri. Mak ayahnya tak cakap lah macam tu kat Ustazah, tapi anak dia cakap. Kenapa Ramadan raya duduk kat luar negara sedangkan keluarga semua kat sini Ramadan lah seronok nak jumpa keluarga. Syawal nanti kita nak jumpa tok nenek, pak saudara. Anak dia tengah hangar. Pak saudara tu apa? Mak saudara tu apa? Tak pernah dibawa balik kampung. Ha, sebab bila Ramadan, bebas untuk makan di siang hari dan sebagainya. Pernah jumpa manusia macam ni tapi kalau kita kata kafe kat dia dia marah. Masya-Allah. Dia nak beramal sebagai orang Islam kalau dia rasa yang dia nak buat tu dia buat. Tapi dia tak sedar sebenarnya dia dah tunduk kepada hawa nafsu dia sendiri. Eh, macam mana kita nak kawal nafsu kita? Ah, ha, antaranya diajar oleh para alim ulama kita kurangkan makan. Kurangkan bercakap. Kurangkan tidur. Ha, ini antaranya melemahkan nafsu. Tak boleh dihapus. Perlu diurus. Kalau kita hapus nafsu, masalah lah pula. Buka puasa nanti, ayam percik segala atas meja. Kita buat lebih Mak ayah kata, pasal apa tak nak makan ni? Tak lalu, tak ada nafsu nak makan. tu yang ambil vitamin macam-macam. Ha, ambil suplemen macam-macam. Semata-mata nak bagi lalu makan sahaja. Ha, kan? Tapi kalau bak makan, almarhumah bonda Ustazah dulu selalu cakap. Apatah lagi nak sembahyang, nak buat amal soleh, nak makan pun kalau tak dengan kehendak sendiri, dengan nafsu yang ada pada diri kita ni, Masya Allah, kita akan jadi tak lalu lah. Ha, makanlah, letaklah hidang apa pun. Ha, sebab semua ni atas kehendak kita. Allahu Akbar. Allah izinkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita doa yang tadi keimanan dan keberkatan bulan Ramadan pengharapan kita adalah kita nak dapat berkat dalam bulan Ramadhan. Sebab Ramadhan yang Allah turunkan ini, masya Allah bukan saja bulan keberkatan, tetapi bulan yang penuh dengan maghfirah, pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi sebut kat sini wal Islam keselamatan dan kesejahteraan ada pada bulan Ramadhan. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah banyakkan kita bercakap bertemu dengan sesiapa sahaja antara istilah ucapan-ucapan yang biasa kita dengar Ramadan Karim. Bila kita nak mula ucap, ha, kan? bila mana kita dah masuk ke dalam bulan Ramadan, mudah-mudahan Allah muliakan kita asbab Allah pilih kita beramadhan. Yang mana target Ustazah jumpa orang dewasa, tadi bila jumpa kanak-kanak, Ustazah -kanak, sebut syoknya nak Ramadan bagi mereka rasa. Kenapa umi syok sangat nak Ramadan ni? Maunya tidak. Ramadan kalau kita buat amalan sunat, Allah pandang macam kita buat amalan fardu. Ramadan pintu langit Allah buka seluas-luasnya. Allah nak dengar walaupun kita hanya berdoa dari hati kita. Orang sebelah tak dengar doa kita. Tapi Allah dengar bahkan lebih Allah tengok, Allah intai. Allah nak tahu sangat hajat-hajat kita dalam bulan Ramadhan ni apa. Allah tahu sampai ke dasar hati kita. Tak perlu kita jerit-jeritkan. Tak perlu kita tulis kat Facebook. Allah tahu. Allah tunggu doa-doa yang Allah nak mustajabkan dalam bulan Ramadan. Jadi Allah tutup lubang-lubang pintu-pintu neraka. Allah buka luas pintu-pintu syurga. Supaya pada Ramadan inilah Allah pilih nama kita tersenarai sebagai calon-calon ahli syurga Allah. Sebab kita beramadhan sungguh-sungguh dengan siang harinya bersiam. Eh, makna kita berpuasa sungguh-sungguh. Puasa yang mana kita tahu bukan hanya lapar dan dahaga yang kita tahan, tapi juga ni segala perkara yang boleh mengurangkan pahala puasa. Bahkan membatalkan pahala puasa kita. Bertemu di hadapan Allah, nak claim mana ya Allah orang dapat kat masuk kot pintu ar-rayyan masuk dalam syurga kerana puasanya tapi aku masih berdiri di sini lama ya Allah bertahun-tahun ni lama kata Allah tak boleh nak claim dah sebab hang dapat dah itulah dia al-ju' wal atash lapar dan dahaga ketika berpuasa di dunia dulu Ah kita dapat seronok apa oh dapat buka air bandung dapat buka air tebu waktu kita berbuka puasa lepas tu habis tak boleh nak tuntut apa-apa di hadapan Allah. Kerana kita tidak menahan diri kita. Itu dia ajar dulu-dulu masa zaman usaha sekolah, doa asrama lagi, ustaz dah haba macam ni dah. Ha, kan kalau ada kawan-kawan ajak buat kejahatan dalam bulan Ramadan, sesungguhnya aku sedang berpuasa. Ini saim. In. Haba ringkas sahaja. Tapi tegas. Kan kau nak ajak aku mengumpat, kau nak ajak aku buat jahat, aku sedang berpuasa. Cukuplah menahan nafsu kita, jangan buat. Benda ni Allah tak bagi, Allah tak suka. Masya Allah, ini iman dan taqwa. Subhanallah, Tuhan kita Allah, Tuhan dia Allah. Kalau kita bertuhankan Allah yang tunggal, Allah yang tahu bukan saja yang kita lafaz di lisan, tahu apa yang kita plan dalam kepala kita, dalam hati kita, Allah tahu. Maka datang rasa takut, itulah taqwa ruginya aku berpuasa tapi mulut masih mengumpat. Ruginya aku berpuasa ni tapi jahatnya mengambil hak orang yang Allah tak izinkan. Eh, kaki masih digunakan melangkah ke tempat-tempat yang Allah tak redha. Ah, maka bagi tahu sebab raja kepada segala adalah hati. Kita bangkit sahur pagi, kita cakap ya Allah, aku nak jadi golongan yang engkau masukkan sebagai golongan orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur yang barakah ni ya Allah. Sebab Nabi suruh bersahurlah kerana pada waktu sahur itu pada sahur itu sendiri ada keberkatan. Ha, jadi rugi kalau waktu sahur tu kita hanya makan. Makan apa Ma, pagi ni? Kita sahur apa pagi ni? Rugilah. Ibu yang menyiapkan hidangan disuruh beristighfar, orang yang sedang menikmati makanan beristighfar sambil lap meja, basuh pinggan sebelum azan subuh, banyakkan istighfar. Ini bulan Muharram yang pada bulan maghfirah. Allah angkat pengampunan dan pengampunan. Inilah pengharapan orang-orang alim, anak-anak yang umi saya sayang. Pengharapan orang-orang soleh bulan Ramadan dapat pengampunan daripada Allah. Rugilah orang yang berlalunya Ramadan, dia tak dapat pengampunan daripada Allah. Ya Rabbi. Bahkan saban tahun begitu, kita dah balik berapa lama. Dah ada buku catatan amal banyak mana di sisi Allah. Lebih-lebih lagi pangkat ibu-ibu ayah-ayah. Eh? Andai ada yang bersama-sama kita pada hari ini. Agaknya kalaulah report kat zaman sekolah kita dulu tak pulangkan. Sekolah rendah ada 6 tahun. Sekolah menengah ada 5 tahun. Ni peringkat universiti pula. Agaknya dah penuh satu bag dah buku report kat kita. Kalau usia kita mula berpuasa, usia balik kita dihitung oleh Allah pada usia 13 tahun. Masya Allah sampailah kita hidup umur 60 tahun bayangkan berapa banyak buku amalan yang ditulis oleh Allah tentang ibadah puasa kita. So dapat tak semua itu membeli syurganya Allah? Tak dapat. Kalau kita tak dapat pada bulan maghfirah itu pengampunan demi pengampunan Allah. Jadi Masya Allah inilah dia amalan Nabi SAW dengan doa yang minta keimanan, keamanan, keberkatan, keselamatan dan kesejahteraan dan setiasa ingatkan Ya, jadi orang dewasa faham betapa siang harinya dia kena bersiam sungguh-sungguh. Malam harinya kena berkiam sungguh-sungguh. Dan mulutnya ada peluang bercakap tapi memilih untuk diam daripada bercakap benda yang lara yang Allah tak reda dalam bulan Ramadhan. Rugi. Ya, jadi kenapa hang banyak diam bulan Ramadhan ni? Ya, sebab kita sedang bersiam. Apa guna aku berkiam malam tadi? Ini kalau aku nak gunakan lisan bercakap pendelara, baik aku pilih untuk diam. Sebab diam tu pun jadi yang ibadah. Tidurnya pun jadi yang ibadah. Ha, bukanlah orang yang tidur sampai langgar zuhur, asar, bangkit masa azan maghrib, nak buka puasa je nanti. Tidak. Ini ha, selalu anak-anak muda jadikan alasan. Saza, tidurnya orang yang berpuasa juga adalah ibadah. Tapi zuhur tak sembahyang. Dia rasa dengan puasa tu boleh menjemput dia ke syurga Allah. Tak macam tu. Ya, okay, subhanallah para salafus soleh sendiri juga berdoa seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi berdoa untuk pengharapan mereka mendapat Ramadan supaya diisi dengan pelbagai amalan soleh. Ha, antara doa mereka berbunyi subhanallah Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallimhu minni mutaqabbalan. Faham kalimah mutaqabbala saja. Ya Allah, naungilah kami dengan Ya Allah, sejahterakanlah kami sehingga datangnya Ramadhan. Sejahterakanlah Ramadhan bagi kami dan terimalah daripada kami ibadah pada bulan Ramadhan ini. Subhanallah. Terkenang kalau bulan Ramadhan, Imam Malik antara contoh yang bila tibanya Ramadhan, menutup kitab-kitab hadisnya. Sa apa ni bila gurunya berbuat demikian, muridnya bertanya. Syekh, kenapa kitab-kitab hadis ni ditutup? Adakah dah tamat habis dah silibus kita belaka belajar ni? Tak. Hadha syahrul Qur'an. Ini adalah bulan Ramadhan. Jadi pengharapan yang ada pada orang-orang soleh ni, dia nak lebihkan Qur'an dalam bulan Ramadhan tanpa menafikan ilmu-ilmu yang lain. Silakan tazkirah Ramadan. Ustazah ada juga dijemput untuk tazkirah Ramadan. Kadang-kadang bila mereka suruh pilih tajuk, saya bagilah tajuk. Tajuk apa ya? Contoh, Fasa Barun Jamil tadi. Kan kenapa Ustazah pilih tajuk ni? Dah kata suruh Ustazah bagi tajuk. Kan Ustazah tak memilih tajuk tentang Ramadan kerana Ustazah tengok jadual masjid ni semua dah tajuk tentang Ramadan. Tak salah kalau dalam Ramadan, sebelum Ramadan macam sekarang kita dah bercakap dalam pasal Ramadan. Dah melekat sungguh dah dalam kepala. Jadi kat mana motivasinya? Kat mana satu gerak kerjanya untuk kita dah tahu tapi kita tak mahu untuk buat. Sebab kita tak mampu ke arah itu. Macam mana nak mendatangkan mampu berlawan dengan nafsu tadi? Masya Allah. Sebab tahu ni ramai. Ah, tahu eh tak mengetahui bukan tahu tempe tu mengetahui yang mengetahui Ramadan ini bulan ibadah Ramadan bulan maghfirah digandakan amal kalau student UI ini tak payah ceritalah ustazah dapat tajuk ni pun hala anak-anak UI ini bagi tajuk harapan atau sesalan semua dah ada dalam minda mereka dah ha? Cuma namanya kita manusia sering lupa Perlu pada tazkirah Tajuk apa pun yang diberi, ini adalah peringatan. Peringatan yang kita ulang nasihat-nasihat Quran. Hadis yang datang daripada Allah dan Rasulullah. Ha, jadi siapa pun yang memberi tazkirah, yang memberi ingat kepada kita, ini kita pegang sungguh-sungguh. Betul lah apa yang Ustaz tu cakap. Betul lah apa yang Ustazah, Ustazah bagi tahu. Ha, sebab kita ni bukan tak tahu, tapi buat-buat tak ingat. Sebab apa? Sebab kita tak mampu berperang dengan nafsu kita sendiri. Jadi anak-anak yang umi saya sayang, Besok eh contohnya ustazah share di sini apa? Uh, di TV Al Hijrah. Ha uh, ni ustazah pecah, pecah apa ni? Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Soalan bocor ni. Besok dah dapat tugasan daripada TV Al Hijrah tajuk live ustazah besok pada jam 7 pagi tetamu yang dinanti. Mereka minta bahas daripada surah al aqraf ayat 56. Eh, satu hari kita tadabur satu ayat bersama rancangan Assalamualaikum Anissa. Jadi sebab Ustazah dah study dulu tadi Ustazah bacakan. Ah ha, student UIA dapat dulu boleh keluar TV Al-Jirah lagi. Apa ayat yang minta dibahas besok? A'udzubillah minasyaitonir rajim. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin dan janganlah kamu berbuat kerosakan di muka bumi sesudah Allah menyediakan segala yang membawa kebaikan padanya. Bumi Allah ni tak ada siapa sepatutnya berani komplit. Kenapa pokok warna hijau? Kenapa kena ada gunung-ganang? Kenapa sungai tempatnya kat situ? Allah dah siapkan semuanya dengan kebaikan. Yang melakukan kerosakan adalah kita. Allah dah siapkan dah semua. Dan Allah dalam ayat ni suruh berdoalah kepada Allah dengan perasaan bimbang kalau-kalau tidak diterima. Bimbang rasa Allah makbul tak doa aku. Allah dengar tak bukan tak yakin sebab Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui. Tapi sebab kita sedar diri kita ni banyak melakukan kerusakan. Kita ni banyak berbuat dosa. Dan juga dengan perasaan terlalu mengharapkan eh, Khawfa wa tamaa terlalu mengharapkan supaya doa-doa kita itu dimakbulkan Allah. Jadi Ramadan orang lebih berdoa. Orang bersungguh-sungguh berdoa. Orang bangun malam untuk berdoa. Rugilah kita kalau tidak beramal akannya. Kalau student UIA yang bijak-bijak ni, macam mana boleh masuk UIA dulu saya saya study bagi nak rak. Orang tidur, saya ni duduk study lagi. 4 pagi dah bangkit dah. Masya Allah, tabarakallah. Kenapa? Sebab kita mengharapkan kejayaan. Kita nak sangat Allah pandang kita memberikan kita kejayaan hasil usaha keras kita. Subhanallah. Jadi kalau kita mampu untuk mengejar kejayaan dunia dengan begitu hebat, kenapa bila tiba Ramadan, walaupun bukan tiba waktu exam sebagainya, kita tak boleh bangkit awal. Bahkan nak bersahur tu anak-anak muda ramai yang lemau. Alah kita niat sudahlah tak payah sahur azan subuh nanti kita solat lepas subuh tidur sampailah tengah hari tak bangkit-bangkit ini ke orang yang betul-betul mengharapkan sesuatu dalam bulan Ramadan gagal ya anak-anak yang biji sayang gagal sebab ayat ni mengatakan bukan orang yang kita selalu kata tu cantas uh, bukit uh, yang tu tarah ini tu yang akhirnya jadi banjir macam ni betul itu salah satu bentuk kerosakan kita berpijak di bumi yang nyata ini tapi kita tak rasa malu untuk menggunakan segala nikmat yang Allah beri bermaksiat kepada Allah menggunakan nikmat yang Allah beri. Ini juga adalah satu kerosakan. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang yang memperbaiki amalannya. Dan kita minta anak-anak yang mizai sayang, kita minta untuk wabalirna Ramadan sampai ke Ramadan. Allah dah pilih kita beramadhan, masih banyak tidur dulu Rasulullah mengajar para sahabat tidurnya sedikit dalam Ramadan. Kita sikit-sikit tidur. Mak-mak dekat masjid boleh jumpa Ustazah, ngantuklah Ustazah, tak larat. Tak payah cakap macam itu. Sebab Ustazah pun melaluinya, mak-mak kita dulu-dulu pun melaluinya, kurang tidur dalam Ramadan. Masya Allah bayangkan yang nak pergi kerja, balik tu ada kerja lagi dekat rumah. Semua keletihan. Malam nak kejar tarawih pula. Ada tadarus Quran. Kalau kat seorang rumah usahazah ni makcik-makcik tadarus Quran sampai pukul satu pagi kadang-kadang. Masya Allah. Okay? Jadi nak ceritanya untuk memperbaiki amalan. Termasuk kita di kalangan golongan orang-orang muhsinin yang melakukan ihsan. Dengan Allah baik, dengan seluruh hamba-hamba Allah juga baik. Ini pengharapan yang kita dapat. Jadi anak-anak yang Umi sayang, kalau kita cerita tentang harapan atau sesalan ni, kita tanya pula, syukur Allah hidupkan kita untuk Ramadan tahun ini. Ya Rab, Ustazah, lihat eh, macam pagi tadi ada program di Nasrul Quran Putrajaya. Subhanallah, lebih 100 orang berkumpul daripada banyak tempat termasuk Singapura yang mereka ini mengaji sejak daripada PKP belajar mengaji hanya secara dalam talian. So ini khatam Quran mereka kali ketiga, tak silap ustazah. Ha, jadi mereka kumpul dekat Nasrul Quran Putrajaya. Siapa yang uh, yalah, sehat, ada modal, berkumpul untuk khatam Quran tadi. Macam-macam cerita. Ada seorang makcik tu duduk sebelah Ustazah. Saya dulu tak pandai mengaji Ustazah. Cuan mengaji online ni saya kenal huruf saya boleh baca, saya tak sangka saya dapat khatam Quran tiga kali hanya dalam tempoh PKP ni. Bacaan makin fasih sebab hari-hari walaupun secara dalam talian. Subhanallah Ustazah pandang umurnya pasti dah lebih 60 tahun. Dia kata syukur Allah tak matikan saya Ustazah. Ini word yang Ustazah biasa jumpa di mana-mana bila bertemu dengan ibu-ibu di masjid. Ya Allah, apa yang Umi Zai belajar daripada mereka, Tuhan. Aku ni belum tentu lagi tua. Banyak yang kita belajar daripada penyesalan-penyesalan mereka. Ya Allah, Ustazah, Ramadan tahun ni, walaupun merangkak, saya nak pergi solat terawih. Sebab dulu muda-muda saya tak buat. Ruginya saya, teruknya saya, Ustazah. Padahal kalau saya tak mampu buat dekat masjid, sebab saya adalah ibu yang anak seorang satu setahun, satu setahun, satu kecil-kecil Ustazah. Bila pula mak ayah sakit, tak sihat kat rumah, macam mana saya nak tinggalkan anak-anak kecil, mak ayah saya yang sakit kat rumah. Ha, ini contoh mereka bercerita. Jadi padahal kalau kita ada ilmu, kita boleh buat dekat rumah. Ajak anak-anak kita yang dah mumayiz tu hantar menjadi makmum kita kan Ustazah solat tarawih Ilmu ni sampai pada saya bila saya dah tua dan saya akui dulu bukan tak ada ilmu tentangnya tapi saya tak nak ambil tahu dan saya buat-buat tak tahu. Itu penyesalan mereka kalau lah boleh patah balik mereka diberi pilihan, acik nak apa sebenarnya Ramadan tahun ni? Acik nak sihat ustazah, kalau lah acik sihat macam umur 20 30 tahun dulu, ya Allah, acik tak nak tidur malam dah rasanya. Nak manfaatkan malam dengan qiyam. Masya-Allah. Jadi kita yang tak berapa nak tua ni belajar. Tuhan, ini penyesalan orang tua. Maka aku yang belum tua dan belum tentu tua ni, sekarang ni kena buat. Sebab tu Ustaz Zazai selalu sebut di mana-mana, kita orang muda, tolonglah tuakan amal. Kan? Seperti kematian Abang Ustazah yang sulung umur 35 tahun. Empat hari sebelum Ramadan. Masya Allah ini kalau nak ikutkan bulan Ramadannya adalah uh, bukan nak sebut ulang tahun eh ulang tahun ni macam orang seronok pula sambut birthday dan sebagainya anniversary sebagainya kan 22 tahun yang lepas meninggalnya abang ustazah dalam tidurnya di malam jumaat Empat hari sebelum Ramadan. Ha, ini kebetulan ni Ustazah sebut. Allah ingatkan untuk Zaza share empat hari sebelum Ramadan sama macam sekarang inilah lagi empat hari nak Ramadan tiba-tiba meninggal dunia dalam sihat petang tadi balik kerja elok sihat walafiat malam tu meninggal dan Zaza terkenang word dia bila sebab dulu dia mengaji pondok lama kan bila dia ada di sini Eh, kita kita lama, 8 tahun dia duduk pondok Macam tak kenal sangat remaja tu Dia membesar macam mana Tapi bila dia dah kahwin Bila dia dah balik ke sini dia buka kelas pengajian. Quran di tangan. Quran kecil size pocket tu. Quran di tangan. Masya Allah. Quran di tangan. Kita pun tak faham. Ustazah minta maaf kat sini. Ada Hafiz Hafizah juga. Cakap aku ni baca Quran laju. Cakap dia macam tu. Banyaknya mengaji. Kan lebih baik hafal. Jadi Hafizah Hafizah. Kalau di Indonesia pondok-pondok ketika itu. Sekarang mungkin tak lagi Ketika itu di pondok-pondok katanya abang ustazah tu lebih menggalakkan fasih al-Quran pegang mushaf tengok mata kita berpahala tangan kita berpahala semua ni akan menjadi saksi jadi dia kata banyak di kalangan kami takut nak hafal al-Quran kenapa sebab nak hafal mudah nak pelihara nak jaga Quran tu yang paling susah dan di pondok ketika itu orang yang hafal Quran hatta guru-guru depa -guru tak bagi orang yang hafal Quran ni meludah merata-rata. Ibarat ludah mereka tu pun jangan dipijak. Ha oh, ni zaman dulu-dulu eh. Ha jadi nanti jangan duk viralkan ustaz-ustaz cakap macam ni macam ni. Kan Habib pula tauliah ustaz-ustaz kita hari kan. Ini ustaz share apa yang dia zaman dulu-dulu di pondok. Sebab tu kadang-kadang pengajian sistem pondok ni kita belajar sesuatu. Oh, logik juga sebab guru dia ketika itu kata kalau hafal tak pandai jaga apa yang kita nak jawab di hadapan Allah? Ya Allah, terkesan. Memang tak dinafikan semua kita kalau bolehnya nak jadi hafiz hafizah. Tapi Quran sentiasa atas motor tengah traffic light boleh baca Quran. Jadi bila kita saja je, kau ni bila datang rumah kau sibuk baca Quran. Lepas tu dia kata apa? Ramadan. Tahun depan belum tentu lagi aku dapat baca Quran dalam Ramadan. Eh kami aku kau je masa tu. Kan belum tentu lagi aku dapat baca Quran. Jadi bila dia meninggal 4 hari sebelum Ramadan, terngiang-ngiang apa yang dia cakap. Ramadan tahun depan belum tentu lagi aku boleh baca Quran. Ya kalau hidup. Meninggal pada usia 35 tahun. Tapi matinya diuruskan jenazahnya pada Jumaat itu. Orang tanya, muda. Kenapa ramai orang yang ziarah? Anak-anak muridnya ramai. Maka nampak walaupun matinya muda, amalnya tua. Ini yang kita nak. Dan makcik-makcik dekat masjid yang Ustazah jumpa sekarang, cemburu tengok mereka. Bertongkat datang masjid. Bukan 8 rakaat buat terawih. 20 rakaat. Ya Allah, Ustazah Zai malu dengan mereka. Kadang bisik, cik tak penat ke? Tak sakit ke lutut? Sakit Ustazah. Dulu muda-muda tak kuat. Syukur Allah tak matikan. Sekarang paksa. Inilah sebenarnya yang Allah rindu. Ibadah dengan penyesalan yang lepas. Kita anak-anak yang ummi Zai sayang mungkin tak sempat nak menyesal banyak sebab kita rasa usia kita panjang lagi. Jomlah jadikan contoh baru-baru ni Ustaz sepang dengan Ustaz Yaakob Yusra kan di TV Al-Hijrah. Dia menguruskan jenazah-jenazah ketika daripada COVID lagi. Dan dia perasan, tim dia perasan lah bermula daripada COVID itu sampai hari ini statistik menunjukkan kematian yang usia 40 tahun ke bawah lebih ramai di setiap tahun berbanding kematian usia 40 tahun ke atas. Saya terus berderau darah. Ya Allah Tuhan. Ini orang yang menguruskan di satu tempat je. Bayangkan ramai orang mati muda lah ni Ustazah. Sihat-sihat tengah main futsal, meninggal. Kami ni dipanggil untuk uruskan jenazah. Kan? Orang tua pula tak ramai mati. Masya Allah kan kadang-kadang bunyi macam bergurau. Tapi buat kita tersentak berfikir. Macam mana kalau Ramadan kali ini kita masih lagi. Ah Yang penting aku puasa, tahan lapar dan dahaga. Kita tak pulun Quran kita. Kita tak usah untuk bangun kiamul mulai. Kita tak banyak cuba bersedekah. Nak sedekah benda usaha kami student lagi. Hai, beli top up handphone boleh? Beli handphone baru boleh? Duit apa tu yang kita pakai? bukankah duit yang mak ayah kita bagi duit allowance itu ini boleh je kita nak berpoya-poya kenapa bila kita sebut nak bersedekah dalam bulan Ramadan kita beralasan nanti bila saya dah kerja gaji saya besar gaji saya banyak usaha saya janji itu nanti di bibir kita mungkin mati saat nanti yang kita bayangkan tu mungkin kita mati jadi masya-Allah nikmat yang kita nak pegang sungguh-sungguh adalah nikmat sehat sekarang ni Jangan bila kita dah tak sihat, kita menyesal. Ustazah mengunjungi orang sakit, orang tua-tua, mengalir air mata dan nak Ramadan kan Ustazah? Kita hantar hamper, kan raikan mereka yang dalam keadaan do'afak ni lemah. Maka kita cakap, selamat beramadhan. Apalah makna Ramadan ni saya tahun ni Ustazah, saya tak boleh pergi masjid, saya tak boleh berpuasa. Sesalan tu jatuh air mata kalau diberi pilihan Haji, nak cik nak apa nak sihat ustazah nak puasa nak pergi masjid ya Allah muzayyanah Abdullah yang belum tua tak ambil gitu itu sebagai pelajaran anak-anak UIA yang bijaksana masya-Allah yang bersama-sama kita hari ini tak ambil gitu itu sebagai pelajaran dulu mereka muda macam kita okey tapi bila mereka tua mereka menyesal semoga kita yang muda dan insya-Allah panjang umur bakal tua saat itu semua orang hatta sudah berkumpul di mahsyar Allah semua pun akan menyesal termasuk orang beriman macam mana pula orang beriman Quran kata menyesal juga ustaz kan yang menyesal tu orang-orang berdosa saja tak orang beriman pun menyesal menyesal dia mudah nak faham macam mana kalau yang baru tamat SPM baru-baru ni tiba-tiba dinobatkan uh, dapat 10A keputusan SPM. Straight A 10 subjek dia ambil. Tiba-tiba ada seorang kawan sugul. Dia budak cemerlang. Eh, Tiba-tiba dia bagi tahu mak dia, dia dapat 9 A je. Ha, dia sebut 9 A je ibu. Kalaulah kakak tahu kakak belajar betul-betul subjek kimia ni. Itulah ambil buat main-main je hari tu. Ingat dah macam overconfident ni. Kalaulah kakak dengar nasihat ibu ambil tuition juga kimia ni. Belajar betul-betul mesti kakak dapat A juga. Cemerlang tu 9A, naik stes juga. Dapat tawaran universiti juga. Tapi dia menyesal. Kalau 10A macam kawan tadi tu kan straight A, cantiknya. Tak adalah letak B satu. Ini antara bentuk penyesalan. Maka semua orang akan menyesal. Semoga menyesalnya kita pada saat itu, bukan menyesalnya seorang pendosa yang taubat nasuhannya tidak diterima. Masya Allah, anak-anak yang umizah sayang, tak naklah pada malam ni kita bercerita tentang fadilat-fadilat Ramadan sebab yang ni daripada dulu lagi kita dah tahu. Cuma Ustazah nak ajak dalam jiwa kita ni apa rasa kita nak beramadhan. Adakah sama macam kita zaman kanak-kanak? Oh, kalau aku puasa penuh 30 hari, atuk aku janji nak bagi sehari 10 ringgit. 300 ringgit ni daripada atuk saja. Mak aku janji sehari 2 ringgit. Ni uncle aku janji sehari lima ringgit. Oh, kaya aku raya tahun ni. Boleh beli handphone baru. Itu zaman kanak-kanak dulu. Ha, zaman remaja, macam mana pula. Ni walaupun yang depan Ustazah sekarang ni adalah anak-anak remaja, kebanyakannya insyaAllah dah on the way dah menuju dewasa belaka ni. Subhanallah. Lagilah otak kita ni berfungsi bukan urusan dunia saja, tapi bagaimana aku di kehidupan yang kekal, abadi, abadan-abadah tidak akan mati-mati lagi. Saat itu, apa yang kita guna? Mata wang yang paling bernilai. Ha? Tak ada benda lain yang paling bernilai kecuali pahla. Mudah-mudahan antaranya adalah pahla kita berramadhan, berpuasa, Walaupun sedekahnya tak banyak. Dia dah ada target masing-masing dalam bab sedekah. Bagi tadi Farah Diana, pengacara TV Al-Hijrah kata, macam mana rakan-rakan da'i muda uh, dah siap sedia dengan telekong baru. Ada sahabat saya tu dia siapkan satu sudut khas. Kita nampak macam dia nak sebut mihrab lah untuk Ramadan. Saza senyum, jadi dengar tunggu, jadi habis cakap. Bila dia dah habis cakap, Saza pun kata, apa guna telekong baru? kalau hanya seminggu je kita gunakan untuk kita tambah-tambah-tambah amal solehat. Ya yang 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 wajib lima waktu solat ni kita kena buat. Tapi kalau kita tak gandakan amal solehat kita dengan yang sudah sunat, -sunat ni Allah pandang macam kita buat amalan fardu juga rugilah apa guna telekung baru dan mahal. Apa guna buat satu sudut untuk seorang wanita berlazat-lazat dengan Tuhan ni dalam Ramadan. Tapi kita masih menjerit-jerit pada suami sendiri. Kita masih tidak beradab menyantuni anak-anak kita yang mereka ni sepatutnya belum wajib lagi puasa. Tapi tersilap bila kita menyampaikan pada mereka. Digula-gulakan dengan hal-hal dunia. Tidak menyampaikan kepada mereka apa yang Allah dan Rasulnya suruh sampaikan. Rugi. Dan rupa-rupanya rajin tu sebab ada mihrab baru seminggu pertama je sedangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajar sahabat lagi nak hujung tu macam seorang pelari pecut lagi nak sampai ke hujung penat dah kaki ni dah rasa tak larat dah tapi sebab makin nampak garisan penamat makin laju ini pelari pecut lagi nak sampai garisan penamat lagi dia laju walaupun kita tahu dia dah letih sangat tu tapi semangat dia tu Ha, kalau kita hanya berRamadan kerana telekom baru, kerana mehrak baru, rugilah semangat ni yang kita nak. Uh, sebab tu malam-malam ganjil, sepuluh malam yang terakhir, orang beriman berebut sungguh-sungguh. Walaupun dah sungguh-sungguh tak larat, makin bersemangat sebab tahun depan belum tentu lagi aku dapat beramadhan. Insya InsyaAllah anak-anak yang Umid Zai sayang, itulah yang mungkin Ustazah boleh kongsikan pada malam ini apabila diberi tajuk Ramadan, harapan atau sesalan. Tak yah tu jari pada orang lain, tepuk dada tanya iman. Apa harapan aku pada Ramadan ni? Eh dari segi siamnya, dari segi qiyamnya, dari segi lisan kita ni Allahu akbar. Macam mana nak banyakkan diam? Tapi kalau nak berbahas ilmu, ha, bila kita buka je mulut yang keluar adalah baik-baik, ha, jangan pula buat bahasa isyarat orang tanya pelajaran apa semua kita duk letak jari dekat mulut. Pasal apa? Hang ni sekarang ni bulan Ramadan aku nak tanya. Nak ajak bincang nak buat study group tak boleh ni. Ramadan aku dah buat keputusan nak banyak diam. Ha, itu namanya eh salah banyaklah tu. Kesian sedangkan kalau kita niatkan aku share ilmu dengan kawan aku ni Ramadan pula berganda pahala. Aku beli air dekat bazar Ramadan nanti dua bungkus nak sedekah banyak tak mampu beli kat kawan bilik aku, eh kau minum air nanti, air pertama kau telan, air yang aku belanja ni tau. Sebab setiap kali kita memberi makan orang yang berbuka puasa, Masya Allah walaupun dengan seteguk air ataupun sebiji buah tamar yang lalu ditekak dia tu, pahala dia berpuasa tu kita dapat. Ha, jadi ni usaha kempen kepada wanita-wanita yang masih ada darah hit. lah tak puasa, cari waktu-waktu minggu kita hit tu, wajibkan diri untuk memberi makan orang berpuasa. Biar bukan mahal, biar tak banyak, mungkin yang menghargai kita adalah masa kita nak pergi mana, balik daripada pejabat contoh. Saya selalu cakap tu orang-orang yang duduk dekat tol tu. Waktu maghrib dia masih duduk kat situ, lupa pula nak bawa botol air mineral. Allah tak buka puasa dia. Kita bayar tol dek, nanti azan minum ni dulu eh. Ha sebab kemampuan kita hanya sebotol air mineral kecil je. Kita letak dekat kaunter, bagi kat dia. Masya Allah, sebaiklah ada kakak tadi puluh air kat aku. Itu yang dia minum, pahlanya tak berkurang untuk dia dan kita yang memberi sedekah makan untuk dia berbuka puasa dapat pahala. Ini antara azam-azam, harapan-harapan yang kita cabar diri kita sendiri untuk buat mulai Ramadan tahun ini. Okay? Penyesalan kita, pada Ramadan-Ramadan yang lepas kita tahu tapi kita tak buat. Tahun ni aku tak nak ulang lagi ya Allah. Okey, insya-Allah target kita pada Ramadan ini menggemukkan iman, mengkuruskan nafsu. Amin insya-Allah. Okay, mudah mudah-mudahan sukses berjaya Ramadan Karim. Saya ucapkan mudah-mudahan kita dimuliakan Allah dengan amalan Ramadan dan insya-Allah panjang usia diberi kesihatan yang baik dapat beribadah sepenuhnya. Sebar-sebarkan kegairahan kita, tamaknya kita untuk sambut Ramadan pada tahun ini dengan semangat yang luar biasa insyaAllah. Ampun maaf, Zahir Batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ustazah Muzayana atas perkongsian yang sangat bermanfaat dan bermakna sebentar tadi um, banyakkanlah kita berdoa balikna wa balikna Ramadan dan juga buat persiapan untuk kita masuk uh, kepada Ramadan insya-Allah. Jadi uh, sebelum kita tutup kita ada satu lagi sesi iaitu sesi uh, soal jawab. Jadi uh, diminta kalau para peserta ingin bertanya soalan kepada ustazah boleh unmute mikrofon dan tanya um, secara uh, secara terus ataupun boleh tulis di dalam chat dan Um, Insyaallah saya akan bacakan. Jadi persilakan uh, para peserta kita buka ruang untuk sesi Q&A. Adakah para peserta yang uh, ingin bertanya soalan kepada Ustazah? Apa-apa yang berkaitan dengan Ramadan? Sementara kita masih ada masa, banyak lagi masa insyaAllah pada kalau ingin bertanya kepada Ustazah, bukan satu peluang yang uh, ni bukannya senang nak berjumpa dengan Ustazah ni kan? Jadi ambillah peluang ni untuk kita ada uh, muskil ke ataupun ada benda yang keliru ke Ah, Okey Ustazah, kita ada satu soalan uh, daripada cik Bok. Uh, soalan daripada brother Haziq Hamid. Jadi uh, dia bertanya Apa, adakah doa untuk bertemu malam Al-Qadar? Jadi Ustazah, dipersilakan. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila soalan tentang malam Al-Qadar kita yakin apabila kita difahamkan diberi faham oleh Allah Subhanahu Wa Taala inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alf shahr lailatul qadr khairum min alf shahr nah jadi bila kita sebut minta Allah Subhanahu Wa Taala datangkan kepada kita malam al qadr apa doanya ustazah kita selalu diberi faham doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bercakap kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha isteri kesayangannya supaya kita berdoa minta Allah yang Maha Pemaaf. Allahumma innaka 'afuwn karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Itu doa setelah datangnya Ramadan, ada datangnya malam al-Qadr. Tapi bila kita minta doa untuk malam al-Qadr, tak ada doa yang khusus sebenarnya. Cuma kita kejar dan kita bersungguh-sungguh dengan doa wa balighna Ramadan tadi, letak dalam minda kita dalam kepala kita apa sebenarnya yang kita nak kejar dalam Ramadan. Contoh, kita nak dapat malam al-Qadr. Seiring tak? Kita kebanyakan minta maaf sebut. Ha, inilah jawapan Ustazah kalau dekat masjid surau pun. Ha, Macam-macam, kakak-kakak duk tanya. Amalan Ustazah, doa-doa. Contoh baru ni ada seorang ibu Ustazah, anak saya Ustazah, tolong saya doa apa saya nak baca. Degil lah Ustazah, degil sangat. Empat orang, tiga orang semua okey. Tapi seorang ni degil. Cara dia bercakap tu sungguh-sungguh. Degil Ustazah. Ha, jadi saya pun cakap, Cik, saya nak bagi doa apa lagi ya Cik? Mesti dah banyak dah Quran yang ah, Cik baca. Doa-doa siang malam yang ah, Cik baca. Saya nak sebut macam ni je. Boleh tak ah, Cik berhenti sebut perkataan degil tu? Sebab Ustazah nampak dia sebut degil tu bersungguh-sungguh. Jadi itulah suara hati dia. Ha? Yang sebenarnya telah bertukar menjadi doa. Jadi hentikan. InsyaAllah lama-lama dia akan jadi baik. Mudah-mudahan kalau bukan sekarang. Lepas kematian Acik nanti air mata dia. Air mata penyesalan dia yang paling membahagiakan Acik di Barzah insyaAllah. Dia tersentak. Ustazah tak bagi doa tapi itulah yang Ustazah minta dia, dia, dia amalkan berhenti sebut perkataan bikil. Sama macam doa nak dapat malam Al-Qadr. Saya anak-anak yang saya sayang, kita sama-sama berjuang. Kita nak dianugerahi takwa oleh Allah dalam Ramadan ni. Kita tahu dalam salah satu malam Ramadan, tak semestinya pada malam ganjil, betul ada hadis, tak semestinya pada 10 malam akhir, tapi mungkin hari Rabu malam Kamis ni adalah malam Al-Qadr. Wallahu'alam kita tak tahu jadi kita kena kekalkan momentum ber-Ramadhan daripada malam pertama sampailah ke malam terakhir. Eh, kita nak Allah pilih kita antara orang yang dapat malam Al-Qadr. Jadi minta maaf sebut berapa banyak doa yang kita hanya lafaz tapi kita tidak bersungguh-sungguh ke arahnya. Orang nak dapat masuk UIA dulu kan. Beriria doa nak masuk UIA, nak masuk UIA tapi tak bersungguh-sungguh untuk capai apa yang dia kena buat persiapan nak masuk jannah itu. Ha, memang Allah takkan bagilah. Ah ha, jadi hari ini masya-Allah ketika kita berdoa wal baligh Ramadan dan kita minta dengan Allah bahasa apa pun yang kita mudah faham bicara kita dengan Allah. Nak cakap Jawa, nak cakap Banja, nak cakap bahasa Inggeris kan. Kita minta ya Allah, kalaulah Ramadan aku yang dulu-dulu aku tak tersenarai sebagai orang yang dipilih untuk mendapat malam al-Qadr tahun nilah ya Allah. Mana tahu ini Ramadan terakhir aku. Bercakap dengan Allah sentiasa. Anak-anak yang Mumizai sayang, on the way dalam perjalanan ke majlis ilmu, nak masuk kelas, tunggu lecturer masuk, itu adalah saat-saat yang mustajab. Bukan kita sembang, tengok telefon kita. Kan sebab waktu tu kita sudah berada dalam majlis ilmu. Masuk ke dalam Ramadan, begitulah juga gandakan, gandakan, gandakan doa apa sahaja yang kita minta dan tolong banyakkan baca surah al Qadr ada satu kisah Ustazah nak share surau rumah Ustazah ni dirobohkan untuk dibina baru eh, satu ketika jadi Ustazah offer kepada pihak surau lelaki muslimin solat terawih dekat KB di sementara yang kami bina muslimat solat di rumah Ustazah bolehlah masuk bila kita ketepikan semua perabot-perabot tu boleh masuk 50-60 orang Ustazah jadi imam terawih jadi kita bukan hafizah maka rakaat pertama mesti ustazah baca suratul qadr. Pada malam pertama lagi sampai malam akhir. So ada makcik tanya, "Ustazah cik baca suratul qadr." Pertama saya jawab saya bukan hafizah. Yang kedua cik, setiap kali baca surah ni ini adalah merupakan doa saya minta Allah jemput dan pilih saya malam ni. Kalaulah malam ni malam al-qadr saat saya baca suratul qadr ini mudah-mudahan Allah pilih saya orang yang mendapat Malam Lailatul Qadr Malam Al-Qadr itu Jadi dia kata Masya Allah Ustazah selama ini Kita baca hafal suratul Qadr Tapi tak pernah terfikir Itu sebenarnya adalah doa Quran adalah doa Salat adalah doa Tapi bila kita bertanya Tentang doa apa Banyak disenaraikan Tapi sebenarnya Kita tak amal pun Kita tak bekerja ke arah itu pun Minta maaf Setakat ini jawapan Mudah-mudahan Gigih lagi kita Untuk merebut keadaan-keadaan yang tertentu dan kita dipilih oleh Allah berada pada malam insya-Allah. Insya-Allah. Terima kasih banyak ustazah atas uh, jawapan uh, yang diberikan. Harap uh, menjawablah soalan uh, berada Haziq tadi. Jadi ustazah kita ada tiga lagi soalan. Boleh ustazah? Tiga Sila. soalan lagi. Kalau ustazah tak boleh jawab uh, ramai lagi dia boleh jawab. <laughs> Insya-Allah. Okey, uh, untuk soalan yang kedua daripada Husna Fauzi. Uh, Sister Husna bertanya, boleh Ustazah share apa tips, apa antara tips untuk istiqamah? Hmm. Okay, Ustazah, dia persilahkan. Oh, ni dia tanya soalan sebab tadi tak ada orang tanya ni. Soalan ni dia boleh jawab dah kan? insyaAllah. Ha, Okey, Jadi Ustazah jawab, satu je. Uh, nak istiqamah, jangan banyak istirahat. Ha, kan mudah je. Sebab apa? Sebab kalau kita banyak istirahat kat dunia ni, penatlah kita kena balun dekat akhirat nanti. Di banyak sangatlah kat mana-mana orang tanya macam mana tips nak istiqamah. Kita tanya je banyak. Tak cakap lah pada anak-anak Husna, cakap pada yang lain-lain lah tanya tips nak istiqamah, nak istiqamah. Tapi dia sendiri mudah penat dalam pencarian, pemburuan nak menuju syurga Allah. Saya, saya selalu cakap matlamat kita semua sama. Orang tua, orang muda, orang kaya, orang miskin. Matlamat kita syurga. Syurga tempat istirahat. Tak mungkin kita dapat membeli syurganya Allah dengan tak sanggup berpenat. So nak dapat istiqamah tu bila kita penuh dengan mujahadah. Berjihad melawan hawa nafsu. Nak dapat istiqamah tu bila hati kita sudah benar-benar ikhlas. Buat program dekat UIA kan. Lecturer tak bagi hadiah pun, tak puji pun, tapi kita tetap buat. Tak terkesan dengan puji dan keji orang. Maka di situlah ikhlas. Bila sudah ikhlas, automatically istiqamah tu datang sendiri. Peliklah macam mana hang boleh buat je benda ni. Sebab aku buat lillah. Bila sudah lillah, hilang segala lillah. Ha, jadi di situlah istiqamah. Ha, okay. Orang bijak macam mana dia husna, insyaAllah fahamlah apa maksud Ustazah. Kita terus je buat istiqamah jangan banyak istirahat. Wallahu a'lam. Okay, terima kasih banyak ustazah. Jadi insya Allahlah kita kurangkan istirahat supaya kita boleh dapat untuk beristiqamah. Okey, jadi soalan seterusnya uh, daripada Nick Nur Kausar. Macam mana nak kawal nafsu amarah di bulan Ramadan? atau dengan kata lain tahan sabar. Saya rasa bukan bulan Ramadan je, bulan lain pun macam mana nak kawal kan? Okey, Ustazah dipersilakan. Masya-Allah, nak marah tapi kena sabar. Ha, itu je lah ucapan dia. Dan nak marah tapi kena sabar. Nak kawal marah. Masya Allah nak kawal marah ni Ustazah teringat eh. Macam mana kisah seorang majikan. Orang hebat ni yang punya hamba. Ha, ini kisah-kisah yang ada dalam kitab yang Ustazah baca. Masya Allah. Kan seorang hamba datang dengan pemanggang api yang ada daging yang sudah masak. Nak hidang kepada majikannya. Lalu jatuhlah pemanggang api yang panas terkena kepada tubuh anaknya yang kecil. Lalu mati anak ni. Bayangkan seorang bos majikan pekerja dia hamba berstatus hamba buat begitu. Agak-agak kalau kita memang kita nyahkan dia dari kehidupan kita. Tapi masya-Allah semua orang terkejut kenapa dia memaafkan. Sebab dia nampak orang yang bikin dia marah tu juga adalah hantaran Allah. Satu dalam hidup ni bila kita nampak Allah yang lain semua jadi kecil. Nak marah tapi yang datang adalah sabar. Sebab yang datangkan itu takdir pemanggang api yang panas itu jatuh kepada anak lalu ajal anak itu sampai bukan kehendak pekerja itu hamba itu tapi kehendak Allah. Subhanallah hebat. Saya belajar sesuatu bila kita nak marah Kenapa dia datang dalam hidup kita? Sebab dalam hidup kita ni, dalam kehidupan Rasulullah pun tak semestinya orang yang baik-baik. Walaupun kita berdoa, Ya Allah, naklah orang yang baik-baik, suasana yang baik berlaku dalam hidup kita. Nak jadi baik tu lah Allah datangkan orang macam tu supaya kita makin sabar, supaya kita bertahan, kan menahan hawa nafsu kita daripada nak marah tadi tu. Masya Allah, jadi kita belajar sesuatu yakni memaafkan. Memaafkan. Bila telah memaafkan, tak ada dendam, hasad, benci di hati. Yang ada hasad, dendam, benci di hati ni sebab dia tak boleh nak memaafkan. Jadi dia tengok orang marah, tengok orang marah. Jangan ada singgah sebesar zarah pun benci di hati. Ini tips yang paling mudah saya nak bagi pada siapa saja. Jangan ada benci di hati. Sebab dengan benci ni, kita mudah nak marah kat orang. Lagi-lagi orang yang kita benci itulah. Tapi bayangkan bila benci ni kita matikan, kita buang daripada hati kita, kita sayang semua orang. Sayang semua. Memang nak marah. Tapi ya Allah, takdir. Kau nak benda ni berlaku di hadapan mata aku dengan si polan ni berulang kali lagi ni ya Allah. Kan tak marah dulu. Sebab marah saat marah adalah iblis yang bersama-sama. Kita marah juga takkanlah mak kalau tengok anak tak solat. Ah baguslah tak payahlah solat. Insya-Allah syurga tempat mak doa je kamu masuk syurga. Ha, dibelai-belai anak yang tak solat. Mak marah juga kan? Sebab marah dengan haknya. Tapi bukan marah saat marah. Kalau marah saat marah, mungkin dilibasnya dengan tali pinggang, eh berbirat badan, menangis budak ni, tidurnya teresak-esak, bangun demam, panas, kena bawa pergi hospital. Lepas tu telefon Ustazah. Ustazah saya menyesal, menyesal. Ada jemaah yang macam ni menyesal. Kenapa kak menyesal nangis-nangis ni? Anak saya masuk buat Ustazah saya pukul dia sebab dia tak solat tadi. Eh, kalau akak pukul tadi dengan niat baik, malaikat berada di sisi akak, akak tak menyesal macam ni. Sebab yang akak ni buat pukul dia tadi tu nak bawa dia masuk syurga. Kenapa nak menyesal pula? Kan? Maksudnya tadi dia marah dengan nafsu. Iblis bersama-sama dia. Kita nak marah, kena cara marahnya lah. Akan uh, Sabar dulu. Nak marahnya lepas subuh. Tapi tunggulah Zohor. Abang pergilah kerja dulu. Ha, uh, ni kalau suami isteri lah. Ha, uh, ni siapa nak mencari suami ataupun isteri. Ha, uh, ni tips dia awal lagi usaha Zabai. Ha, uh, kan? Maksudnya nak marah waktu subuh. tak Takpelah abang pergi kerja dulu lah. Abang balik kerja. Uh, abang ke office nanti saya telefon. Bagi tahu nak cakap apa. Ha, lepas tu suami ni baik. Teringat. Awak nak cakap apa tadi? Tak Takpelah abang tengah sibuk tu. Abang balik tu saya cerita. Nak marah ni? Tiba-tiba ha, dia balik bawa pisang goreng, cheese, coklat pula. Awak oh, nak cakap apa tadi? Tak jadilah bang, lupa nak cakap apa entah. Tak jadi nak marah sebab kita tahan. Itulah yang maksud bila marah, kalau sedang berdiri, Nabi suruh duduk. Hatta marah itu adalah api, Nabi kata lawan dia dengan air. Maknanya Nabi suruh berwuduk. Sebenarnya, apa kena mengenai marah dengan wuduk ni Zaza? Ramai orang tanya macam tu. Jawapannya Allah suruh kita lengah-lengahkan. Ha, jangan marah saat marah sebab ketika itu iblis ada. Marah nanti, eh, jom aku nak pelanjing kau ngetih, ada benda aku nak cakap. Semalam masa kau datang buat muka macam tu kat aku-aku sebenarnya memang tak boleh terima. Tapi sebab kau BFF aku kan, hari ni aku nak bagi tahu. Kita marah juga tu. Ha, tapi insya-Allah masuk menusuk ke dalam hati dia, insya-Allah dia berubah sebab cara tegur kita yang penuh hikmah wallahu alam terima kasih banyak ustazah jadi ada cara yang dengan cara yang betul lah kalau kita nak marah orang tu supaya kita tidak marah dengan nafsu okey jadi harap uh, menjawablah soalan sister Nik Kausar dan soalan seterusnya daripada sister Rahimah boleh ke ustazah kongsikan tips agar mudah untuk bangun kiamulail jadi mungkin ramai yang perlukan tips ni lah termasuk dari diri saya juga. Jadi uh, dipersilakan Ustazah. Baik, Masya Allah. Pertama, kan ini yang Ustazah Hamal. Pertama, niat. Sebab Allah tolong kita tengok kita dengan niat kita. Innamal a'malu bin niat. Kan niat. Ya Allah kan bermula malam ini. Malam ni eh. Bukan malam 4 malam akan datang. Malam ni aku nak start mulai. Sebab apa? Sebab kita dah ada azam, malam Ustazah dia ulang-ulang kiam, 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 kiam Ramadhan. So kalau aku nak buat pada malam Ramadhan tu, bukan malam tu startnya. Ni sekarang ni kita dah berniat. So malam ni kita try test cuba, uh, kita nak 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 kiamul lail, kita tidur awal. Uh, kan macam ibu-ibu yang selalu dicabar, bangunlah pukul 4 pagi. Macam mana nak bangun pukul 4 pagi kalau tidurnya masih 12 malam 1 pagi, tak cukup tu. Uh, jadi kita tidur 10 malam. Setiap malam kerja siap, tak siap, kain dah lipat ke tidak. 10 malam mesti aku tidur. 4 pagi nanti dah kunci jam, bangun, sempat insyaAllah lipat kain yang malam tadi tak sempat. Contoh. Ha, jadi kita tetapkan berapa jam kita nak tidur. Ikut nasihat doktor. Ha, kan berapa malam. Di umur macam ni tak boleh Kak tidur 2 jam je satu malam. Kalau student UI, yang nak exam tu boleh lagi lah tidur 2 jam je. Contoh. Ha, jadi kita kata oh doktor kata saya Usazah memang paling sikit pun tidur 6 jam Okey, set kan Pukul 4 pagi kita dah bangun Sempat lagi nak kiamulail Hatta mulakan pagi ni dengan 5.30 pagi Sekarang ni Usazah selalu cakap 6 pagi pun masih boleh berkiamulail Sebab subuh dekat 6.30 Kalau subuh dekat 6.30 kita masih tak berkiamulail Dulu 5, uh, subuh 5.40 kita boleh bangun 5.40 bila subuh 6.20, kita masih kunci jam 6.20. Kenapa kita tak kunci jam pukul 6 pagi? Kita masih sempat untuk berkiamulail walaupun dua rakaat solat sunat. Mulakan 6 pagi tu. Nak tunggu subuh pukul 6.30 petang ke? Saya tanya macam tu, marah pula dia. Kan sebab 6.30, hampir 6.30 pagi subuh tu memang dah lewat. Kenapa kita kunci jam 6.30 pagi untuk subuh? Kuncilah jam 6 pagi. Oh subhanallah, seminggu aku boleh buat next week aku nak buat kunci jam 5.45 pagi. Dan bila tiba Ramadan, kita nak sahur, kita akan awalkan mata kita dah terbiasa. Percayalah kelazatan paling kurang dua rakaat tahajud. Walaupun Ramadan berakhir, kita takkan berakhir kiam kita tu. Pasti kita akan buat. Sebab kita tahu fadilat dia, amalan para rasul, amal amalan para sahabat. Kan macam mana ya Ustazah? kita ada masalah tapi ada je jalan Allah tunjuk. Macam mana ya ustaz? Kita tak kaya, tak lawak, tapi kawan-kawan ada masalah jumpa kita, dia senang sembangkan kita. Bila mereka kata tengok muka kau ni, aku teringat Allah terus. Ini tanda orang yang ada connection baik dengan Allah saat orang lain sedang tidur berdengkur. So kita kena saling memberi ada circle yang baik. itu sebab ada orang yang buat team WhatsApp group untuk saling mengejutkan pukul 4 pagi. Ustazah ada kuliah setiap pagi 7 pagi. Sekarang sedang mencabar jemaah Ramadan saya nak buat kuliah 4 pagi. Tekebel-gebel masing-masing. Sambil buatkan sahur boleh. So kita kena buat sesuatu, ada matlamat, ada target. Apa yang kita nak target tu sekarang langsung tak susah. Kunci jam handphone kita. Handphone kita. Dan ingatkan kalau kita belum ada pasangan Uh, sebelum tidur, ma, nanti mama bangun untuk buat sahur, tolong kejut kakak sekali boleh. Ha, kan? Bila mak dah kejut, yang tak bangun tu siapa? Kita. Jadi tak boleh salahkan mak, tak boleh salahkan jam, salahkan diri sendiri. Hey Muzayyanah Abdullah, yang nak syurga tu kan engkau, kau lah yang kena rebut. Ha, jadi Ramadan mulakan, tapi jangan tunggu Ramadan. Malam ni kena start dah. Kita pakat-pakat kunci jam sama-sama. InsyaAllah pukul 4.30 setengah pagi nanti Ustazah tolong kejutkan PM tepi eh. InsyaAllah. InsyaAllah. Uh, jadi juga untuk apa? sekarang ni ramai yang duduk di mahallah, di asrama, uh, boleh uh, minta kawan-kawan yang bangun awal sikit ke untuk kejutkan. Jadi itu antara tips dan juga nasihat lah daripada Ustazah. Uh, untuk mudahkan bangun kiamulai. Jadi Ustazah ada satu last soalan. Boleh Ustazah? soalan daripada sister Nur Ashikin. Jadi apa nasihat ustazah untuk kita kurangkan perbandingan ibadah kita dengan ibadah orang lain sepanjang Ramadan? Jadi sorry ulang balik boleh? Ulang balik boleh boleh. Apakah nasihat ustazah untuk kita kurangkan perbandingan ibadah kita dengan ibadah orang lain sepanjang Ramadan? Jadi apa Masa. pendapat ustazah tentang um, soalan ini dan nasihat? Baik, kita tak akan tenang, kita tak akan senang bila membanding-bandingkan diri kita dengan orang lain. Sebab diri kita adalah kita, orang lain adalah tentang dia. Tetapi Tuhan kita dan dia adalah Tuhan yang sama, Allah. Allah nak kita macam mana? Allah nak kita hanya taati Allah, apa yang Allah perintah buat tak payah banyak cakap dia boleh lah ustazah nak sembahyang awal waktu kos dia tak tak sibuk macam kita dia boleh lah ustazah itu masalah kita kan kita bandingkan dengan dia sampai bila pun takkan selesai jadi kita aku yang nak sembahyang awal waktu sebab nanti awal-awal aku dijemput masuk dalam syurga contoh aku yang nak bersedekah aku tak mampu untuk RM10 sehari aku nak beli kuih 3 biji setiap hari 2 biji aku punya sebiji aku sedekah dekat kawan sebelah Hari-hari kita ada matlamat kita. Aku nak buat kebaikan, aku mulakan dengan tak nak bercakap benda yang buruk, aku nak cakap benda yang baik saja sepanjang Ramadan. Kita start, kita buat. Soal orang lain nampak ataupun tak nampak, kita nak bandingkan, wah dia share dekat Facebook dan tahajud 18 rakaat. Aku ni setakat 8 rakaat, apa sangat. Ha, itu sampai bila pun kita takkan selesai. Jadi kita ada ilmu. Ustazah bukan bercakap dengan orang-orang yang tak belajar Kan kita ada ilmu, kita dah tahu mana yang Allah suka, mana yang Allah suruh tinggal. Kita tahu mana kecintaan Allah dan Rasul, mana yang disukai oleh nafsu. Orang yang tunduk kepada nafsu secara berdulu itulah sebenarnya yang memudahkan dia ke neraka Allah. Tapi orang yang mengekang nafsunya sekali lagi ustazah ulang bukan hapus tapi urus urus nafsu kita tu nak masuk ke syurga Allah akhirnya kita dimatikan dengan nafsu mutmainnah insya-Allah maka apa yang baik pada hal-hal akhirat orang boleh buat perbandingan mendongaklah oh dia tu busy tapi baca Quran setiap hari soal orang tua Aku rasa dia ni untuk konten dia tak ikhlas baca Quran itu hal dia dengan Allah tapi kebaikan yang dia buat tu kita tiru lebih-lebih lagi hal akhirat dia aku dia bersedekah setiap hari aku nak tirulah. Tapi hal dunia, eh macam mana dia tu student tapi ada kereta baru. Menunduklah. Syukur aku ada motor. Kan? Jadi maknanya perbandingan tu untuk apa? Untuk kita berlawan hal akhirat, kita dongak, kita nak tiru macam dia. Allah suka kalau buat perangai macam tu. Hal dunia menunduklah. Syukur walaupun aku tak berupa cantik macam dia tapi sempurna tak ada kecacatan tubuh aku. Ha, jadi maknanya anak-anak yang umi zai sayang perbandingan yang begitu subhanallah sedangkan kata nabi cemburulah kepada orang yang kaya tapi dermawan orang berilmu tapi sibuk memanfaatkan ilmunya itu untuk diri dan untuk ummah untuk orang lain. Ha, jadi perbandingan yang macam ni dibolehkan. Jangan kita banding-bandingkan sampai kita jadi Paling Ustazah marah dan tak suka sebab setiap hari Ustazah menadah kitab latahzan disampaikan kepada semua follower dalam talian. Um, kita buat perbandingan macam mana ya Ustazah nak cakap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Silap besar eh, kalau setiap hari dia sibuk memikirkan tentang apa yang orang buat. Sedangkan Allah Subhanahu SWT sibuk suruh kita fikir dan terus buat apa yang kita tahu benda itu Allah suruh buat. Maka nasihat Dr. Aida Al-Kharni dalam kitab La Tahzan, bunuhlah ke lapangan waktu, masa lapang, masa free, dengan pisau kesibukan. Bila kita sibuk dengan kebaikan, maka kita tak sempat nak buat perbandingan itu dan ini. Yang kita nampak fokus, itu jalan syurga. Aku terus buat, tak payah banyak cakap. Wallahualam. Okay. Terima kasih banyak ustazah atas uh, nasihat yang diberikan pada soalan tadi. Jadi sebelum kita tutup Q&A session, ada sahabat saya dia bertanya, kalau solat kita ada khusyuk, kalau puasa kita ada apa ustazah? Masya-Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini dalam punya soalan ustazah tak boleh nak jawab mana <laughs> nak bagi eh, yang paling penting bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata puasa tu antara Allah. Sangat special kita uh, apa ni uh, selalu saza bermu bermuzakarahlah dengan sahabat-sahabat kalaulah kita ada kawan yang cakap eh aku jumpa kau seorang ni special yang ni aku tak bagi kat orang lain untuk kau saja kalau dalam bab puasa Allah boleh bercakap macam tu dengan kita subhanallah sampai guru ustazah maklum begini kan bayangkan nanti di mahsyar timbangan kita ni dosa dengan pahala sama dulu masa kecil-kecil ustaz kita kata apa oh, nabi akan letakkan tasbih dia serban dia dekat ruangan pahala tu maka beratlah bahagian pahala tapi rupanya bila kita dah dewasa kita memahami apa saranan Allah dalam ibadah puasa ni sungguh-sungguh hanya untuk Allah puasa ni untuk Allah maka mudah-mudahan tidaklah dikatakan digandakan sehingga 700 kali ganda bahkan boleh lebih dari itu Ya Allah, di mahsyar tak ada siapa tolong aku kecuali rahmat kasih sayangmu dan juga syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan puasa ini boleh datang sebagai salah satu bentuk syafaat yang Allah datangkan yang Allah janjikan tu adalah untuk aku. Eh kenapa tiba-tiba timbangan pahala aku berat ni ya Allah? Sebab puasa yang aku dulu kata surprise hanya untuk aku dan aku yang akan menilai tak ada siapa pun yang boleh hitung kira amalan puasa kita. Masya-Allah, itulah yang akan memberatkan bahagian timbangan pahala kita dan insya-Allah khusyuk solat berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Puasa insya-Allah bila kita merasa puasa ini adalah sangat special me time kita dengan Allah. Mudah-mudahan itulah yang kita rasa dalam Ramadan kali ini. Wallahu a'lam. Masya Allah, besar pengajaran puasa Bukan sekadar nikmat makan sewaktu buka je Tapi nikmat kita uh, one to one dengan Allah Subhanahu SWT Jadi terima kasih banyak Ustazah atas uh, jawapan yang telah diberikan Nasihat-nasihat uh, dan juga tips-tips uh, daripada uh, soalan tersebut Dengan berakhirnya soalan tadi, maka berakhirlah sesi soal jawab Terima kasih sekali lagi kepada Ustazah Muzayana Dan juga kepada semua yang bertanyakan soalan Seterusnya kita akan ada sesi fotografi. Uh, diminta uh, para peserta untuk membuka kamera dan bersedia untuk bergambar. So mungkin saya bagi masa 1 boleh untuk semua bersiap pakai tudung ke dan bagi cantik-cantik uh, sikit. Okey sementara tu saya menjemput uh, unit prep tech untuk mengetuai mengetuai sesi fotografi. Ada unit prep tech? <coughs> Yes, minit eh. Saya bagi masa. Okey ada lagikah yang tak uh, buka kamera? Okey tak apalah uh, unit protect ada apa? Ha? Tak apalah saya akan ambil uh, akan gambar eh. Okey jadi semua bersedia? 1 2 3. Okey satu lagi. 1 2 3. Okey last freestyle eh? freestyle. Satu, dua, tiga. Okey, okey, okey. Alhamdulillah. Dengan berakhirnya sesi fotografi sebentar tadi, maka berakhirlah program kita pada malam ini. Jadi secara natijahnya untuk saya simpulkan, apa Ramadan Talk Siri 1 ini. Uh, ustazah banyak berceritakan tentang persiapan kita kepada Ramadan dan juga uh, kita kena banyakkan doa supaya kita bertemu Ramadan. Uh, dengan itu uh, sebab kita pun uh, masih uh, apa na'uz billah tapi kita uh, berdoa supaya kita dapat bertemu uh, dengan Ramadan sebab ada yang uh, orang yang mungkin kita kenal ataupun tidak kenal yang Uh, tahun lepas uh, bertemu dengan Ramadan tetapi tahun ini mereka malangnya Tidak dapat bertemu dengan Ramadan Jadi uh, saya juga bagi nasihat-nasihat uh, untuk Qiyamulail uh, Untuk kita istiqamah dan juga untuk kita kurangkan uh, Buat perbandingan dengan, uh, dengan ibadah orang lain Jadi uh, banyaklah input yang kita dapat pada hari ini dan juga moga segala input tu kita dapat praktikkan uh, dalam Ramadan yang uh, akan datang ini insyaallah. Jadi saya mewakili uh, uh, semua komiti ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada ustazah dan juga uh, kepada semua peserta yang hadir pada malam ini. Saya minta maaf atas uh, segala kekurangan daripada pihak kami. Semoga kita berjumpa lagi di siri Ramadan Talk yang akan datang insyaallah. Jadi kita Akhiri majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul ars. Okay dengan itu terima kasih semua dan terima kasih juga Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.